Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas satu buah hadis tentang ancaman dan celaan bagi orang yang meninggalkan solat. Sebelum kita membahas hadis ini, terima kasih atas subscribe, like, komen dan share-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai kita. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, pemisah antara seseorang dengan kekufuran adalah meninggalkan solat. Hadis riwayat Ahmad dan Muslim. Dan sabda beliau, pemisah antara seseorang dengan syirik dan kufur adalah meninggalkan solat. Abu Daud dan Nasa'i meriwayatkan dengan lafaz tidak ada pemisah antara seseorang hamba dengan kekufuran kecuali meninggalkan solat. Tirmizi meriwayatkan dengan lafaz pemisah antara kekufuran dan keimanan adalah meninggalkan solat. Ibnu Majah meriwayatkan pula dengan lafaz pemisah antara seorang hamba dengan kekufuran adalah meninggalkan solat. Demikian disebutkan oleh Al-Mudziri dalam At-Targhib. Imam Suyuti menyebutkan dalam Durrul Mansur hadis dari Jabir yang dikeluarkan oleh Ibnu Abi Saibah, Ahmad, Abu Daud, Tirmizi dan ia mensahkannya. Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Hibban dan Hakim juga memesahkannya dari Buraidah secara marfu sebagai berikut: perjanjian antara kita dengan mereka orang-orang kafir adalah solat. Barang siapa meninggalkannya, sungguh ia telah kafir. Masih banyak hadis lain mengenai hal ini. Sabda Nabi SAW, segeralah lakukan solat ketika hari mendung, karena barang siapa yang meninggalkan solat dapat menjadi kufur. Maksudnya, jangan sampai kerana cuaca mendung membuat kita tidak mengetahui waktu solat yang tepat, sehingga solat terlewatkan. Meskipun kita dapat mengkhadarnya, namun hal itu termasuk meninggalkan solat. Betapa keras peringatan Nabi SAW ini, sehingga beliau berfatwa bahawa orang yang meninggalkan solat jatuh ke dalam kekufuran. Meskipun sebagian ulama berpendapat bahawa hukum kufur itu hanya dijatuhkan kepada orang yang mengingkari solat, namun pendapat itu tidaklah mengurangi kerasnya ancaman dalam hadis ini. Oleh sebab itu, barang siapa yang di dalam hatinya ada keagungan Nabi SAW dan keyakinan akan sabda-sabda beliau, maka peringatan ini sudah sangat keras baginya. Selain sabda Nabi SAW tersebut di atas, para sahabat besar seperti Umar, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas radhiyallahu dan yang lainnya juga berpendapat bahawa orang yang meninggalkan solat tanpa uzur berarti telah kafir. Demikian pula pendapat Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai dan Ibnu Mubarak rahmatullahi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita dari perbuatan tersebut. Dari Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu berkata, kekasihku Rasulullah SAW telah berwasiat kepadaku dengan 7 perkara. Sabda beliau, janganlah menyekutukan Allah dengan apapun walaupun kalian dipotong-potong, dibakar atau disalib. Janganlah meninggalkan solat fardu dengan sengaja, kerana barang siapa meninggalkan solat dengan sengaja, sungguh ia telah keluar dari milah Islam. Janganlah berbuat maksiat, kerana maksiat itu mendatangkan murka Allah. Janganlah meminum khamar, kerana itu adalah pangkal segala kejahatan. Hadis riwayat Tabrani dan Muhammad bin Nas At-Targhib. Abu Darda radhiyallahu juga meriwayatkan hadis yang sama. Ia berkata, kekasihku Rasulullah SAW telah berwasiat kepadaku, jangan menyekutukan Allah dengan apapun walaupun kamu dipotong-potong dan dibakar. Jangan meninggalkan solat fardu dengan sengaja, kerana barang siapa meninggalkannya dengan sengaja, sungguh Allah telah berlepas diri darinya. Janganlah minum khamar, sesungguhnya khamar itu kunci segala keburukan. Dari Muaz bin Jabal radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW telah berwasiat kepada saya dengan 10 perkara. Sabda beliau, janganlah menyekutukan Allah dengan apapun walaupun kamu akan dibunuh atau dibakar. Janganlah mendurhakai kedua orang tua walaupun mereka menyuruhmu untuk berpisah dengan seluruh keluarga dan hartamu.
Janganlah meninggalkan solat wajib dengan sengaja, kerana barang siapa meninggalkan solat wajib dengan sengaja, terlepaslah dari tanggungjawab Allah. Janganlah minuman khamar, kerana itu adalah pangkal segala kekejian. Jauhilah maksiat, kerana sesungguhnya maksiat itu menyebabkan murka Allah. Janganlah lari dari medan walaupun seluruh temanmu telah gugur. Tetaplah berada di tempat tinggalmu walaupun wabah mematikan menimpa seluruh manusia. Nafkahilah keluargamu sekemampuanmu. Jangan tinggalkan tongkatmu, rotan dalam mendidik anak-anakmu, dan tanamkanlah pada mereka rasa takut kepada Allah. Hadis riwayat Ahmad dan Tabrani At-Targhib. Ungkapan jangan tinggalkan tongkatmu dalam mendidik anak-anakmu maksudnya adalah janganlah kita membiarkan anak-anak kita ketika mereka berbuat kesalahan, iaitu seorang ayah tidak menghukum anaknya ketika ia berbuat kesalahan. Bahkan, terkadang peringatan itu perlu disertai dengan pukulan yang diperbolehkan oleh syariat. Kerana pada umumnya, jika tanpa pukulan, peringatan kita kurang diperhatikan. Dewasa ini, kerana alasan kasih sayang, kita tidak berani menegur anak kita ketika mereka berbuat salah. Apabila anak sudah terbiasa dengan perbuatan buruk, barulah kita menangis cemas. Sebetulnya, yang demikian itu bukanlah kasih sayang kepada anak, tetapi permusuhan, kerana dengan begitu berarti kita telah membiarkan mereka dalam perbuatan buruk, dan hal itu bertentangan dengan makna kasih sayang yang sebenarnya. Orang bijak manakah yang setuju dengan perkataan penyakit bisul kecil yang semakin bertambah banyak pada anak-anaknya tidak perlu diobati, dengan alasan kasihan melihat mereka menangis kerana perih jika dibubuhi serbuk obat. Bahkan walaupun ratusan ribu anak berlari dan menangis kerana takut hal itu, serbuk obat itu tetap harus dibubuhkan ke atas lukanya. Banyak sekali hadis Rasulullah SAW yang menyatakan bahawa anak usia 7 tahun hendaklah disuruh solat. Jika setelah mencapai usia 10 tahun, mereka berani meninggalkan solat, hendaklah mereka dipukul. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, perhatikanlah solat anak-anak kalian dan biasakanlah mereka dengan amal soleh. Luqmanul Hakim berkata, pukulan seorang ayah kepada anaknya ibarat air yang menyirami kebun. Nabi SAW bersabda, barang siapa memperingatkan anak-anaknya ketika bersalah, maka itu lebih baik daripada bersedekah 1 sa'. Nabi SAW bersabda, semoga Allah merahmati orang yang menyimpan cambuk rotan untuk peringatan mendidik keluarganya. Al-Jami' Saghir. Sabda beliau lainnya, tidak ada pemberian yang terbaik dari seorang ayah pada anaknya selain akhlak yang baik. Al-Jami' Saghir. Dari Naufal bin Muawiyah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa terlepas satu solatnya, maka seolah-olah ia telah kehilangan keluarga dan hartanya. Hadis riwayat Ibnu Hibban At-Targhib. Biasanya solat terabaikan kerana sibuk dengan urusan keluarga atau harta benda. Nabi SAW bersabda, apabila urusan harta telah melalaikan satu saja dari solat kita, maka hendaknya kita merasa sedih, seolah-olah kita telah kehilangan seluruh keluarga dan harta benda kita, sehingga kita tinggal sendirian di dalam rumah. Jadi, seberapa banyak kerugian kita kerana kehilangan semua itu, maka sebanyak itu pula hendaknya kita merasa rugi jika meninggalkan satu solat. Begitu pula seberapa dalam kesedihan kita akibat kehilangan seluruh keluarga dan harta benda kita. Maka begitu jugalah hendaknya kita merasa sedih jika kehilangan satu solat. Apabila ada seorang yang terpercaya berkata bahawa di jalan itu rawan dengan perampokan, dan siapapun yang melewati jalan itu pada tengah malam pasti akan dibunuh dan dirampok hartanya, maka siapakah yang berani melewati jalan itu pada malam hari? Jangankan pada malam hari yang sangat menakutkan, pada siang hari pun orang-orang akan enggan melewati jalan itu. Rasulullah SAW adalah orang yang paling terpercaya, dan beliau sering kali memperingatkan kita dengan sabda-sabdanya. Tetapi kita masih saja mengabaikannya. Kita sering mengaku sebagai pengikut beliau yang setia, namun sesungguhnya pengakuan itu kita ucapkan dengan mulut dusta. Kerana kenyataannya kita sendiri yang tahu,
Hanya seberapa banyakkah sabda-sabda beliau yang telah tertanam dan berpengaruh dalam hati kita. Alhamdulillah, itulah beberapa hadis tentang pentingnya solat atau keutamaan solat. Semoga dengan mendengar hadis-hadis ini menjadi pelajaran yang berharga bagi kita dan kita niat untuk mengamalkannya dan mengajak keluarga kita, orang kampung kita, sanak famili kita untuk mengamalkan. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi